ambil spaghetti dulu. Dia normal spaghetti RM6. Macam banyak je saya ambil. Okey. Macam banyak saya ambil. Okey, ada macaroni, mac and cheese, satu sendok. Tadi dah ambil kuah ni. Alamak. Campur kuah carbonara juga sikit. Nanti salted egg. Fried chicken. Grilled chicken. Fries. Dengan onion ring. 5 pieces. Betul lah. 5 pieces RM3. Lepas tu ambil meatball. 3 biji. Jumbo sausage. 1. Ambil mix veggie. 1 scoop kita letak dekat dalam ni. Mash. Seperti itu. 1 scoop kuah. Kita ambil mushroom sauce. Kuah dia free . Black pepper sauce. Ada sun cream juga. Dia free refill. 1 cawan RM1. Okay, jom kita pergi kira semua berapa ringgit. Tolong kira berapa semua hari ni? Ayam 7, 14, yang ni 5, 3, 6, yang ni 39. 39 untuk okay. Carbs. Untuk protein, 39. Yang ni 6, 6, 2, 6, 6, 2, ni 14 ringgit. 14? Air ringgit. So 14, 39, 54. So hari ni macam ni RM54. Okay, terima kasih bang.